Jaga kepala. Is this where they sleep? Yeah. Wow. Memang pun sempit. Wow. Oh. Good, awak. Ah, okay. This? Tu. The mattress? Oh, ni bukan nuklear kan? Ni diesel kan? Jadi kita bawa selam diesel. Seram ni, Pak Buah. Banjak lah kot. Apa? Banjak apa? Original dia, dia bukan masuk ikut sini tau. Atas tadi tu. This is all the stuff. Oh, suluh eh? Watch your step. Betul lah, ada pak dia. Dia tak ada tahu ni, kalau kat mana besar. Dia bersih macam biasa. Dia sepatutnya bilik bukan masa ni kalau kita tengok. Awesome, lagi dong ni. Okay, lola. This is so uncomfortable. Mm. Who can sleep here? What's your head? What's it do? Is this where you sit? People did use this last time. Yes. This is the old one. What happened to the screen? From when? To 19 something? I don't know. Good. Watch your hand. Sentuh. Manda. Nah. Oh, look. Thank you. Watch it. There's someone that scared me. Oh. Toilet. Ni bilik mess. Oh, this is the room. Ni.
Nah, ada buat kerja ke apa saja. Oh. Sinki, ada sinki. Ini orang tidur juga. Tidur. Tidur kan? Ya. Mama tak ada rugi lah ni. Ha kan? Sebab ada kawan je tu dapat. It must be so hard to live in a submarine. Yeah. Look at how uncomfortable the beds are. Minimum 90 days. They have to complete the diabetes. 90 days inside the submarine. That's fine. And then sitting at your home. Boleh tengok. No. Apa ni? Boleh naik ke? Tak boleh naik. Thank you.
Thank you.